Masih lagi dalam Malaysia bersama kami. Yep, dan ini dia strawberry curry pop di Gold Coast. Yeah. Hello Gold Coast. Hello. Hi. Ni kenapa tangan Mia ni? dia main surfing, dia jatuh. Mana-mana. Bukan tergentak pintu ke? Ni ada apa? Okey tak, Mia? Okey lah, sebab tak ada apa pun. Tadi pukul 8 pagi tadi, terhentak pintu je. Tak apalah. Terhentak pintu? Kat tepi pintu tu, Mia terhentak kat situ. Getik tangan kuat. Mia macam tak ada nak buat apa-apa. Macam lari. Pop. Tak apa. Nanti balik makan ubat, okey? Okey, Strawberry Curry Pop Super Telefilm. Ya. Akan ditayangkan pada 26 November secara eksklusif di Astro First saluran 480. Yes, saya rasa memang tak perlu kita nak cerita banyak sebab dah memang Strawberry Curry Pop ni memang dulu kat sesak di Paris. Dulu sesak kat Paris, sekarang ni Hello Gold Coast. Saya rasa kat sini semua tahu. Siapa dah tengok Strawberry Curry Pop sebelum ni? Semua tengok Strawberry Curry Pop kan? Nampak. Semua tahu. So, kali ni apa pula yang Pak Su dengan Mak Su korang punya hal? Baguslah, Pak Su dengan Mak Su kau buat hal je. Boleh pergi Paris, boleh pergi Gold Coast. Lepas ni kat mana pula? Ada bagusnya juga dia buat hal. Apa cerita dia kali ni? Jangan bagi nak baik. Kali ni kita orang cuma nak buat honeymoon yang perfect untuk Auntie Lisa and Pak Su. Sebab dia masa yang sebelum ni yang kat Paris ni tu, dia dah gaduh pasal baik semula, lepas tu gaduh lagi. Gaduh balik. Tapi kahwin lah macam tu. Tak boleh kahwin lah macam tu. Dah kahwin dah pun. Tak boleh kahwin lah. Kau ni nak dia orang cerai ke? Macam tu lah. Nanti masuk gosip nombor dua pula minggu depan. Nanti apa? Strawberry Curry Pop bercerai di? Batam. Jangan. Sakit kepala ni, plan tu, plan ni. Janganlah cerai guys. Jangan. Nampak? Sampai tangan yang macam tu tu. Okey, masa Mia dan Reka dekat Gold Coast, apa scene yang paling susah nak berlakon di situ? Apa yang paling susah? Okey, surfing. Sebenarnya kita semua enjoy. Surfing. Mia enjoy, Reka susah. Sebab surfing tu ialah kita kena balance. Lagi satu dengan lautnya sejuk. Sejuk. Lepas tu kena main surfing tu kena balance sekali lagi badan. Ya ke? Tapi tadi nampak Raikal macam dah terror je surfing. Kita belajar lah. Sombong sombong lagi. Amboi. Kenapa behind the scene dia? Sebab behind the scene je lain. Kita jatuh. Sorry. Okey, Mia, Raikal, kalau korang dapat pergi Gold Coast, kita orang dapat pergi Star Wars. Star Wars tu bukan tempat. Alamak, kau betulkan aku pula. Apa yang kau ni? Okey, sebenarnya film Star Wars, The Force... May the Force be with you. Okey, kejap. Ya ke? Mid Valley Megamall telah mengadakan pameran replika pesawat Star Wars X-Wing. Mari kita saksikan. Roll it. Itu dia, Star Wars The Force Awakens. Okey. I tak jumpa Atuk I kat situ. Yoda. Tahu dia gimana. Atuk I tu. Bukan Atuk Raikal. Kau pun nak juga. Kau yang real punya Yoda. Bukan. Memang Atuk Uncle sebab telinga dia lebih kurang. Amboi. Kau makin berani sekarang. Aku hantar tangan kau pula kat pintu. Okey. Masa kita dekat Paris, tak ada apa-apa orang kata masalah dalam pembikinan telly ni. Betul tak? Sebab kita ialah tak ada jumpa laut sangat. Macam korang ni, ialah banyak scene-scene dekat laut kan? Dengan surfing. Lepas tu korang main roller coaster apa semua kan? Kita main. Tu sebenarnya nak tahu kenapa. Okey. Mesti ada sesuatu yang terjadi kan masa tu? Korang cerita sekejap lagi. Sebab apa? Aku nak pergi cari Yoda je. Kembali selepas ini meletak. Meletak. Dikoyak waktu di tangga kelima nyanyian Roni Hussein. Oi, selepas dia nyanyi live minggu lepas, memang betul-betul sedaplah suara Roni Hussein. Terbaik lah Roni. Di tangga keempat, Inspirasi Hafiz dan Faizal Tahir. Dan kalau nak tahu, Faizal Tahir bakal mengadakan One Night Only Concert hujung bulan. Kena pergi tu. 11. Sampai Mati Azamah di tangga ketiga. Dengan cerita tak lama lagi, Azamah akan menyanyikan lagu baru ciptaan komposer Ajay.
Ha, tak sabarlah nak tunggu lagunya. Di tangan kedua, Wings. Ingatkan dia kalau hari tu dia buat Wings 30 tahun di sini. Next one dekat JB, insyaAllah. Oi, get ready lah orang-orang JB. Next month. Sekali lagi, Portrait Hakim and the Magistrate. Portrait and the Magistrate. Tahniah. Sekali lagi Hakim mendominasi carta era 40. Eh, itu carta aku. Carta meletup minggu ni. Teruskan menghantar tweet anda hashtag meletup sebab kejap lagi kita ada cabaran yang kita nak buat dengan Raikal dengan Mia. Sikit lagi. Alright, okay. Tapi sebelum tu kita nak balik tanya soalan tadi. Okay, apa cerita yang roller coaster tu? Apa jadi? Oh, best tu. Masa tak, tu. Ya, memang kat situ memang ada banyak roller coaster. Tapi kita tak naik. Banyak sebab dia satu, sebab kita tak pendek. Tak cukup ketinggian. Kesian. Buat rambut sini lain kali. Lagi satu, kalau kita naik pun memang kita takut. Janganlah mengaku depan orang ramai. Kau tu lelaki tau. Jangan takut. Naik roller coaster, kita tak boleh. Kita kena jujur. Tak boleh. Bagusnya kau ni. Benda lain tak nak jujur. Eh, makin geram aku dengan kau. Okey, soalan daripada. Okey, bila tayangan 26. Ha. 26 November ni 480. Ah, 480 kita nak anda semua subscribe Strawberry Curry Pub Hello Gold Coast. Apa yang paling untuk Raikal dengan Mia yang berapa hari kat sana? Kat Gold Coast? 10. 10 hari. Hari apa yang paling best? Semua hari pun best. You go. Kau ni macam tanya, okay, aku tanya. Okey. Sekarang ni bos boleh cakap, producer korang. Kalau untuk next one, korang boleh request sekarang nak pergi mana? Untuk next Safari Curry Pub. Okay. Kita dah pergi Paris, kita dah pergi Gold Coast. Lepas ni korang nak pergi mana? Autospace. Okay, one. Kita pergi lima saat. Lima saat. Nak pergi mana Paris Movie World? Bukan nak pergi Hawaii. Tiga. No, pergi ke Gold Coast. Mana Paris Movie World? Hawaii, you don't do it. Laki bini jangan bergaduh. Korang nak pergi mana? Mana Paris Movie World? Mana Paris Movie World tu negara mana? Gold Coast lah. Gold Coast balik buat apa? Berapa kali dah pergi Gold Coast? Okey macam ni. Tadi kan, kalau faham nipu je. Okey, anyway. Lepas tu, apa tadi? Kita nak tengok behind the scene Zizan. Zizan juga turut terlibat dalam Strawberry Curry Pub Hello Gold Coast. Jom, mari kita saksikan interview dengan Zizan Razak. Roll it. Haji Nabil. Kau ni betul-betul menginsafkan aku. Okey. Aku menyedarkan kau. Alhamdulillah, nampaknya cabaran kita telah berjaya. Alhamdulillah. Walaupun tak reach, kita nak 3,000. 30 je korang hantar. Kita tetap akan main. But we don't care. This is limbo, baby. Yeah. Okey. Jadi untuk first round ni, korang limbo dulu. Okey. Lompat pegang sana. Okey. Pendeknya. Mula-mula dah tinggi sikit. Yelah, tinggi sikit lah. Okey. One, two, music. Tinggi sikit. Tinggi lagi baik kalau lalu je. Tak ada. Mula-mula lagi sama. Jalan cepat. One, two, three. Go. Lepas apa? Amboi, sombong ni muka. Next. Come on. Okay. Oh. Terus. Bawa lagi. Cepatlah. Okey, ha. Ya! Sudah pegang. Ayah dengan Lopa pula. Okey, Lopa dulu. Lopa dulu. Akhirnya kau sinilah. Alah sanalah. Ya, pegang tangan. Boleh awal-awal ni. Lama dah tunggu saat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat, Lopa. Kau jangan mana.
kau jangan, gatal jangan, eh. Jangan. Jangan air terror tau benda ni. Korang jangan gerak-gerak eh. Alah, tadi kan dia buat macam ni. Kafe buat tadi. Jangan gerak, jangan gerak. Okey. Okey, cepat, Fah. Cepat lah. Come on, Fah. Sakit nanti. Ha. Cepat. Jawapan dia lupa cantik. Eh, dengar dia. Kak ni lupa bagi cantik. Rendah, bagi rendah lagi. Rendah ya. Lagi. Ini kau nak aku lalu buat, macam buat, mana? Buat, buat, buat. Ambil. Sini masuk. Sikit. Ha, sini. Okay. Aku tanganlah sendiri. Cepat, cepat. Sini. Okey. Macam-macam pula dia. Okay, thank you so much, Mia Raikal. Okay, jangan lupa untuk subscribe 26 November at the Strawberry Curry Pop Hello Gold Coast di saluran 480. Rehat sebentar, kembali selepas ini. Di balik. Ingat Mia yang apa, haiwan eh? Okey, apa okay, kembali kembali, kembali selepas sini? Kembali selepas sini. Ah, kita relax kejap, melecap. Buka tadi sini, buka tadi. Di tangga kita kelima. Ghost Ship, yes. Nabil. Film ini disebut juga sebagai Monsoon Peak. Monsoon Peak? Penuh dengan tanda tanya mengenai misteri pembunuhan Mia di atas kapal. Huh. Cerita siam. Yes, The Hollow. Ke Hollow? Macam Halloween lah. Dia kisahkan tentang sebuah keluarga yang berpindah ke sebuah rumah. Lepas tu diorang tak bayar sewa rumah, tuan rumah halau. Taklah, ni cerita hantu lah, Bim. Yeah. Menyeramkan. Makhluk jahat. Di dalam ketiga, Return of the Cuckoo. Pelakon utama dia, Julian Cheong. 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 Penyanyi lagu tema filem ni. Wishing Quan Well. Ya. Yeah. Dah dengar dah? Spectre. Spectre. Yes, di tangga kedua. Dengar-dengar filem ni merupakan filem terakhir lakonan Daniel Craig. Oh, ya ke? Alamak, we will miss you. Get well soon. Di tangga pertama, The Hunger Games: Mockingjay Part 2. Tak faham lah cerita ni. Mengisahkan ni. Best kan? Dia tengok. Dia dah tengok tapi tak apa nak faham sangat. Tapi orang kata best. Okay, I seorang je yang kata tak apa faham. 99 kata best. Diperlukan IQ yang tinggi.